ni plan nak masuk ke motor apa ni? Ke MRT. Okay guys, jika berminat untuk try pakai carburetor two stroke, sekarang boleh pakai. Tengok, siap ada tapak sekali. Ha, EFI nak pakai ni carburetor SS eh? SS2 ke? SS2. Ha, carburetor SS2. Ha, jadi asal dia tak ada ni kan. Ha, nampak kosong eh. Jadi kita boleh pasang. Pasang sikit lah. Boleh pasang tapak untuk masuk kat EFI. Macam tu lah. Fit-fit. Boleh pegang. Dengan saiz. Sama lubang. Sama lubang. Saiz slide dia sama dengan saiz. Slide dia 22mm. Dia punya lubang belakang pun 22mm. Sudah klik video ini, tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe kerana tombol subscribe itu cuma takbir. Jangan lupa nyalakan loncengnya. Sama eh, slide dengan dia punya lubang sama 22mm. Ha, sama. Kisah sedap ni, boleh jalan boleh lah. Ya. Yeah. Biasa support yang blok saya berapa tu? 22, 22 kali 2, 22, 44, 53, 55 boleh pakai ni kalau buat sedap-sedap jalan. Kalau nak buat bumbu tak sesuai. Ya. Yeah. 54 boleh sedap-sedap lagi. 53, 54 pakai carburetor ni. 55 boleh lagi. So, setting cun-cun. 55 eh? Setting cun-cun boleh lagi 55. Tapi, tak boleh buat bumbu lah. Tak laju lah. Kalau buat jalan-jalan laju lah. Sedap support lah kalau blok kecil. 22mm boleh lah. 44 tambah 4, 48. 48. Boleh lah ni. Sebab buka depan ni pun besar agak lah. Macam Rezik lah. Depan ni. Eh, 2 apa? 25, 26. 40. Ambil. Depan ni 40. Depan 40. Belakang 22 lah. RZ 26 belakang. Depan 45 lah. Tengok. Tapi depan lagi besar lah. Ada besar sikit daripada ni. Belakang ni sama. Ni plan nak masuk ke motor apa ni? Ke MRT. MRT nanti nak ambil ni. Tak lama lah. Motor accident dekat Kuala Pilah. Motor accident. Okay, motor. Kesian dia. Kesian motor. Kesian motor. Tapi original ni lah. Mikuni Corporation. Tak tahu cakap original motor ataupun original kedai. Biasa kalau carburetor lama ni, original motor ni. Biasa kalau yang lama lah. Kalau orang tu dah pernah tukar kan? Kira yang dia pakai tu dah original kilang. Yang ni mungkin dah original motor. Kalau dia dah tukar carburetor lah. Oh, ni nak boleh pendek sikit abang. Nak pendek sikit. Biar panjang tak deh. Banyak sikit tu tinggal sok. Berlaga dengan getah ni. Ya. Kena pendek lagi sampai dalam. Cabut balik, potong sekejap ni. Yang bengkok tu minyak punya. Yang straight tu tuti. Ataupun panas kan dia bengkok kan, tapi tak yakin. Ya, patah. Patah satu kan, takut dia lubang jadi kecil tengah. Lubang ni, masa lubang yang kat bengkok ni dia akan jadi kecil nanti. Dia tak rata macam ni, dia jadi kecil. Kat sini dia akan jadi kecil. Masuk tak betul tu. Tak apa, MRT tak ada tuti. Walaupun carburetor ni ada pipe tuti, tak ada tuti. Pipe yang saya buat ni sebab saya nak tiru sistem Penta. Oh, jenis straight. Dan Penta dia, pipe dia yang pipe tuti ni gabang, dia pergi macam yang ni, lepas tu dia pergi pipe panjang, dia patah balik sini. Penta ni. Memang panjang ni, sampai kat belakang seat. Penta je, Penta ni. Penta ni sistem. Dan angin tu, dia nak angin stabil eh. Macam rumah pun ada dua. Tapi tak boleh sambung. Sambung angin dia lain.
sama kalau tengok RZ dekat tengkuk tengkuk getah yang kat hidung getah RZ tu kan ada satu pipe yang pergi kat kotak tu kan. Ha, sistem yang sama juga. Itulah punca ini kecil nak pergi lebih sikit pick up dia. Dengan RPM tinggi tu mudah sikit nak capai pada ni. Apa cicit basah kan senang naik. Ya. Jadi pernah pakai dulu, Syarul pakai tu carburetor painter. Ah. Power. Ni blok 53. Top speed dia buka. Carburetor painter kalau yeah, saya nak bawa jalan-jalan tak tahu jadi macam bobok gegar-gegar motor. Gegar nak bawa motor. Ya. Yeah. Syarul setting ngam. Ah. No, main motor dulu ngam. Ezoh wipang ah. Ezoh open. Ni aja malah nak pakai open. Bising pakai aja standard. Okay guys, jika berminat untuk try pakai carburetor two stroke, sekarang boleh pakai. Tengok si ada tapak sekali. Ha, EFI nak pakai ni carburetor SS eh. SS2 ke? SS2. Ha, carburetor SS2. Ha, jadi asal dia tak ada ni kan. Ha, nampak kosong eh. Jadi kita boleh pasang. Pasang sikit mah. Boleh pasang tapak untuk masuk kat EFI. Ha, macam tu lah. Fit-fit. Ha, boleh pegang. Nampak? Ha, fit tak jatuh. Ha, kira cun lah. Cun-cun. Kira carburetor two stroke ni, dia punya, panggil apa, kualiti dia tu boleh tahan juga. Tapi kalau nak check yang ori lah, check yang ori senang setting. Ataupun ori kedai grade A punya, senang juga setting. Ha, jadi tengok, tapak. Sama kan? Cuma ukur saya tengok. Ha, dengan saya. Sama lubang. Ha, sama lubang. Ni tapak motor apa, EFI? Ha, ni tapak EFI kan? Ha, ni tapak EFI. Jadi getah ni tapak EFI juga. Lepas tu dia punya tengah ni boleh pasang tu. Dia punya apa tu? Ha, macam-macam jenis klik dia. Ada dua jenis. Ha, untuk ikat ni lah, supaya carburetor tak tercabut time kita main pick up atau top speed lah. Ha, main padu lah kan? Biasa kalau carburetor jenis-jenis two stroke ni kita pakai exhaust open. Ataupun exhaust custom lah. Kita buat custom tu main piping dia besar sikit saya asal. Oh, sedap lah main top. Bukan kaleng-kaleng lah. Okay. Setakat ini sajalah perkongsian King City bersama YouTuber kita Amar. Amar ni nama dia Amar. Budak Jengka. Nama channel YouTube dia Budak Jengka. Ada gambar motor MR3 kan. Ada gambar Moderna MR3 lah. Jadi sahabat boleh subscribe channel Amar. Jadi dia ada banyak buat modify juga. Jadi selamat menonton. Jika belum subscribe, boleh subscribe di sebelah kanan. Jika nak tengok video King CDT yang seterusnya, boleh tekan logo CDT cahaya di atas star. Berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wan nuru yahdil haq.